الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. أين وصلنا؟ okay. قيل ألف سنة كما في آية السجدة وقيل 50,000 سنة. Kama fi ayati sa'ala. Makna sa'ala al-ma'arij. Wala tanafiya. Wala tanafiya. Li'anna al-adada la mafhuma lahu. Qila, dikatakan lamanya mahsyar ini, mauqif ini, tunggu di padang mahsyar ini sebelum ke neraka atau ke syurga di mahsyar saja ni. Qila alfasanatin. Berapa lama? 1000 tahun. Qila, satu pendapat mengatakan lamanya 1000 tahun. Dia ambil surah Sajadah. Okay. Yudabbirul amra yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi, dia mentadbir langit dan bumi. Thumma ya'ruju ilayhi, kemudian naik kepada satu hari, kadarnya apa? Kana miqdaru alfasanatin, sehari 1000 tahun. Kama ta'uddun, mengikut hitungan kamu. Jadi satu pendapat mengatakan lamanya mahsyar ini 1000 tahun. Kama fi ayatis sajadati, seperti dalam ayat surah As-Sajadah. Kama لماذا؟ Kama fi ayatis sajati, seperti apa fi ayatis sajadati, pada ayat surah As-Sajadah. Alif lam mim As-Sajadah yang kita baca setiap pagi Jumaat tu. Subuh pagi Jumaat. Yudabbirul amra minas samai. Okay. Yudabbiru amra minas sama'il ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Kun naik kepada satu hari yang kadarnya 1000 tahun. Wa qila
Wa qila, dan dikatakan. Pendapat lain qila, pendapat ni. Khamsina alfa sanatin. Khamsina alfa sanatin. 50,000 tahun. 50,000 tahun. Kama fi ayati, seperti pada satu ayat. Sa'ala, mana apa? Surah Al-Ma'arij. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allahi lil ma'arij. Itu. Sebab تعرج إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ثم يعرج إليه في يوم, kemudian naik kepadanya. Fi yaumin, pada satu hari. Kana miqdaru, adalah kadarnya 50,000 sanatin. 50,000 sanah. Sehari 50,000 tahun. Okey. Jadi dia kata satu pendapat, dia kata 1000 tahun. Dia ambil apa? Ayat surah apa? Sajadah. Satu pendapat dia kata 50,000 tahun. Tahqiqnya. Syekh Ustaz sebut dulu. Ini ambil lah. Dia tak sebut sini. Syekh tak sebut. Okey, dia kata 1000 tahun sehari apa? 1000 tahun itu sehari di sisi Allah. Okey. Sehari 1000 tahun itu hari di sisi Allah. Maksudnya Allah sebut yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Pada satu hari yang kadarnya 1000 tahun mengikut hitungan kamu. Jadi dia kata itu hari di sisi Allah. Dalilnya apa? Ayat wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa inna yawman, sesungguhnya sehari di sisi Tuhanmu, 'inda rabbika ka alfi sanatin, bagaikan 1000 tahun mengikut hitungan kamu. Makna sehari di sisi Allah 1000 tahun hari kita ni. Faham tu? Jadi sebab tu apa Allah sebut khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyam. Dia menciptakan langit dan bumi dalam tempoh 6 hari. Fi 6 ayyam. 6 hari mengikut hitungan apa? Waktu Allah cipta tu belum ada matahari, belum ada bulan, bumi belum diciptakan, langit belum diciptakan. Hari kita sekarang 24 sehari berdasarkan putaran bumi. Okey, bumi berputar tepat sini dia, cukup cukup satu putaran, jadilah 24 jam sehari. Sedangkan Allah sebut okey, khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyam. Menjadikan langit dan bumi dan antara keduanya dalam masa 6 hari. 6 hari mengikut hitungan apa? Waktu itu matahari belum diciptakan, bulan belum diciptakan. Hari mana? Mana? Hari di sisi Allah. Ini takhijnya Ustaz. Mana? Sehari 1000 tahun itu sehari di sisi Allah. Jadi maknanya Syekh Ustaz sebut, jadi apabila Allah menyatakan khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyam, dia menciptakan langit dan bumi dalam masa 6 hari, bermakna apa? 6,000 tahun ikut kiraan kita. Wadih? Wadih hadal Hafiz? Apa? Okey. Okey. Dia kata kemudian bila
Yang surah Al-Ma'arij ini itu sehari di akhirat. Sebab Allah sebut apa? Lepas Allah sebut summa apa? Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Pada hari yang kadarnya 50,000 tahun. Kemudian Allah sambung apa? Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida. Bersabarlah dengan sabar yang indah. Innahum yarawnahu ba'ida. Innahum, sesungguhnya innahum, mereka ini, yarawnahu ba'ida. Yarawnahu, melihatnya. Mana melihat hari kiamat itu? Ba'ida. Wa narahu qariba. Kami tengok dekat sudah. Sebab tu dia kata 50,000 sehari 50,000 tahun ini adalah hari di akhirat. Ini tahqiq. Okey, Syekh Ustaz dulu. Okey, wadih? Makna sehari sisi Allah 1000 tahun. Sehari di akhirat 50,000 tahun. Macam mana tu nak bayangkan? Macam mana kita nak bayang? Nak bayangkan hidup sehari 50,000 tahun. Tak sabit makanan. Tak sabit makan. Yang sabit apa? Minum. Minum untuk apa? Untuk orang yang beriman, bukan ahli bid'ah, tak pandai mereka reka pada agama Rasulullah ini, agama Islam ini. Dia ikut apa Rasulullah buat, apa Rasulullah tinggalkan. Okey, minum bah. Air Kausar. Faman syaribahu lam yadhma ba'dahu abada. Siapa yang minum, nanti kita sebut. Faman syaribahu, siapa yang minumnya, lam yadhma ba'dahu abada. Dia tak akan haus buat selama-lamanya. Okey. Jadi kita sini wala tanafiya, dan tidak ada pertentangan. Ini ingat, ini Imam apa? Imam Bajuri huraian ini. Wala tanafiya. Ini tahqiq Imam Bajuri. Syekh Ustaz dulu dia tak tahqiq macam apa? Makna dia pendapat dia berbeza pada pendapat Imam Bajuri ini. Imam Bajuri dia huraian begini. Antara ayat 50,000 tahun dengan 1,000 tahun. Apa huraian Imam Bajuri? Wala tanafiya, dan tidak ada pertentangan. Sebab apa? Ini usul fiqh ni. Ini usul fiqh ni. Li'annal adada, kerana sesungguhnya bilangan ini. Li'annal adada, sungguh bilangan ini la mafhuma lahu, tidak ada mafhum baginya. Bukan semua ya. Setengah keadaan. Usul fiqh ya. Al-adada la mafhum lahum fi ba'dil ahyan. Pada keadaan tertentu berdasarkan uslub ayat Quran ni. Dalam hadis, dalam Quran. Sebab al-adad la mafhum lahum. Ini usul fiqh. Bab mafhum nah. Tadhakkar tahfiz. Mafhum muwafaqah. Mafhum mukhalafah. Mafhum adad. Habis? Okey. Al-adada la mafhum lahu. Dia kata adad ini tidak ada mafhum padanya. Siapa tak belajar usul fiqh nak terang tak tahu macam mana. La mafhum. Begini. Okey, ingat eh? Fa innal adad la mafhum lahu. Dia kata adad tidak ada mafhum padanya. Okey, ada adad mafhum. Contoh Allah sebut, dia kait muqayyad dengan adad. Fadl apa? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jaldah. Penzina lelaki dan perempuan dan lelaki, sebatlah mereka. Kulla wahidin minhuma 100 jaldah. 100 kali. Ini mafhum Ini makna dia. Mafhum dia apa? Tak boleh kurang daripada 100, tak boleh lebih daripada 100. Mantuk dia 100. Ini tak faham tak apa, tak berdosa. Tapi yang tak faham jangan buat faham. Okey, tak faham tak berdosa ini. Sebab ini kita fardu kifayah ilmu ni. Habis? Dah takkan habis? Allah sebut Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma
منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. Penzina perempuan, penzina lelaki, fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jaldah. Mantuk dia 100. Mantuk dia 100. Mantuk yang disebut. Mafhum dia apa? Tak boleh kurang daripada 100. Tak boleh 99 ke apa? 100 ke bawah. Tak boleh lebih daripada 100. Itu mafhum dia. Mantuknya yang disebut. Mantuk ni kalau bahasa Melayu kita sebut apa ya? Fiz. Bahasa Melayu kita sebut apa? Mantuk ni yang disebut. Apa? Saya sebut kat cepat. Mantuk. Mafhum apa kita faham? Mantuk apa disebut? Tersurat. Mantuk ni yang tersurat. Mafhum yang tersirat. Itu. Sebab dia kata, sebab tu jangan pegang umum ni ya. Li'annal ada dalam maf'ul fi ba'dil ahyan, berdasarkan uslub ayat, bukan semua. Sebab tu dalam ayat inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alf syahr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alf syahr. Sesungguhnya kami turunkan dia. Apa ini? Al-Quran. Fi lailatul qadr, pada malam qadr. Apa qadr? Malam yang penuh dengan keagungan, malam yang penuh dengan kemegahan. Al-qadr lahu qadrun azim, lailatul qadr. Okey. Allah sebut apa? Lailatul qadri khairum min alf syahr. Malam diturunkan, malam itu ya, malam Al-Quran diturunkan daripada apa? Lauhil Mahfuz ke langit dunia ini. Okey. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Malam itu, malam diturunkan Al-Quran lebih baik daripada 1000 tahun. Malam yang ada Al-Quran itu lebih baik pada 1000 bulan. Alf syahr. Ustaz tanya kamu. Itu mantuk. Mantuk dia malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. 1001 bulan dengan malam Lailatul Qadar mana lebih baik? 2000 bulan dengan malam Lailatul Qadar mana lebih baik? 2000 bulan dengan malam Lailatul Qadar mana lebih baik? Ya tak faham tak apa ya. Tak berdosa ni, tak faham. Sebab benda ni apa? Ini usul fiqh. Lailatul Qadri khairum min alf syahr. Malam Lailatul Qadar, malam diturunkan Al-Quran itu lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau 2000 bulan mana lebih baik? Okey. Bagi faham Fiz, ifham jaydan Hafiz. Hafiz, ifham jaydan hada. إذن لو لم تفهم هذا كيف نفهم كيف يستنبط العلماء الأحكام الشرعية؟ لازم نفهم هذا. ضروري أن تفهم هذا. ابن بصير من الضروري أن تفهم هذا حتى تفهم كيف أئمتنا الكبار كانوا يستنبطون الأحكام الشرعية من القرآن والسنة. Okey. Jadi kalau kita pegang mafhum, Ustaz Syiri, kalau kita pegang mafhum, maknanya Lailatul Qadri khairum min alf syahr. 1000 malam Lailatul Qadar lebih baik pada 1000 bulan. Kalau kita pegang mafhum adat di sini, kita katakan 2000 bulan lebih baik daripada Lailatul Qadar. Itu kita pegang mafhum. Makna dia lebih baik 1000 bulan. Makna 2000 bulan lebih baik pada dia. Itu kita pegang. Tapi sini ayat Al-Qadar la mafhuma lahu. Al-adad la mafhuma lahu. Bilangan ini tidak ada mafhum padanya. Maksudnya tidak mafhum. Sebab apa? Limujadri tamsil al-kasrah. Nak tunjuk banyak saja. Sebab tu kita faham ayat ni. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Kami turunkan Quran itu malam Al-Qadar. Malam Qadar ini lebih baik daripada 1000 bulan. Dia lebih baik pada 1000 bulan. Dia lebih baik pada 1000 tahun. Dia lebih baik pada 1000 kurun yang tidak ada Quran padanya. Kehidupan sebuah tamadun, biarpun dia baru berusia setahun, tapi tamadun ini dibina dengan Al-Quran. Dia lebih baik daripada tamadun yang dibina beribu-ribu tahun, tetapi yang jauh daripada petunjuk Al-Quran. Pakcik ini, biarpun dia hidup 80 tahun, tetapi buta Al-Quran, buta hukum hakam Al-Quran. Lebih baik si anak kecil ini baru umur 8 tahun, tapi sudah pandai baca Quran, mengerti hukum hakam Al-Quran. Faham tak? Sebab dia la mafhuma lahu. Al-adad la mafhuma lahu. Bilangan dia tidak ada mafhum padanya. Tapi ayat setengah jangan ambil semua ayat. Berdasarkan uslub ayat. Sebab Allah sebut apa? Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Istaghfir lahum, engkau mohon keampunan kepada mereka wahai Muhammad, yakni kepada siapa? Kepada orang munafik. Aw la tastaghfir lahum, ataupun engkau tidak memohon keampunan untuk mereka. Wahai Muhammad, Allah sebut, sekiranya engkau memohon keampunan untuk mereka ataupun engkau tidak memohon keampunan untuk mereka, ini orang munafik. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, engkau mohon keampunan untuk mereka ataupun engkau tidak memohon keampunan untuk mereka, sama saja. Allah sebut lagi, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Kalau engkau memohon keampunan kepada mereka 70 kali, Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir lahum, Allah 70 kali Allah sebut. Falan yaghfir Allahu lahum, tidak sekali-kali Allah mengampunkan mereka. Allah sebut 70 kali kan? 71 kali? 72 kali? 73 kali? 100 kali? 1000 kali? Maknanya 70 kali, ke 100 kali, ke 200 kali, ke 1000 kali, Allah tetap tak ampun mereka. Sebab apa? Mereka zalika kafaru billahi wa rasulih. Mereka kafir dengan Allah dan Rasulnya. Faham tu? Makna setengah ayat dia tunjuk apa? Alal kasrah. Itu faham tu? Sebab tu Quran ni, tengok. Boleh faham tu? Sebab tu surah Al-Qadar ni dia turun di mana? Di Mekah. Sebab tu yang kita malam Lailatul Qadar tu beribadat apa? Pada malam itu lebih baik pada apa? 1000 bulan itu hadiah bonus pada Allah. Itu kefarduan puasa di mana? Di Madinah sudah. Ayat ini turun di mana? Di Mekah. Ayat Al-Qadr ni turun di Mekah. Itu hadiah kurnian Allah pada kita. Mengejar malam Lailatul Qadar itu lebih baik pada 1000 bulan. Itu ibadat dia. Itu apa kita sebut? Itu kurnian Allah pada umat ini. Tapi makna asalnya tu, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Apa sirah? Biarpun pakcik itu umur 65 tahun, tapi baca apa? Fatihah, bismillah. Okey. Biarpun ini belum kahwin kan, beli kanak-kanak, tapi dia mahir baca Bismillahirrahmanirrahim. Dia lebih layak jadi imam. Faham tak? Sebab tu ya ummukum aqra'ukum li kitabillah, menjadi imam kamu orang yang paling qari dengan kitab Allah. Jelas tu? Wadih habis? Okey. Nah, ini huraian Imam Bajuri. Dia kata apa? Li'anna al-'adada la mafhuma lahu wa huwa mukhtalifun باختلاف أحوال الناس فيطول على الكفار ويتوسط على الفساق ويخف على الطائعين حتى يكون kasalati rak'atain. Dia kata sini Imam Bajuri kata apa? Wa huwa mukhtalifun, dan dia adalah mukhtalifun, berbeza.
Biikhtilafi, dengan berbezanya, ahwalan nasi, keadaan manusia. Setengah manusia dia memilih bersabar di dunia, bersabar dalam mengabdikan diri pada Allah, bersabar dalam mengabdikan diri pada Allah. Dia bersabar sebab Allah sebut apa? Dia memilih untuk bersabar sini kita. Fayutawwalu 'alal kuffar, maka dipanjangkan ke atas orang kafir 50,000 tahun betul-betul. Wa yutawassatu 'alal fusaq, dan disederhanakan kepada golongan fusaq. Fusaq ini apa? Orang beriman, orang Islam, tapi mereka datang ke akhirat dengan membawa dosa-dosa mereka pada Allah. Itu fusaq. Wa yatawassatu 'alal fusaq wa yakhiffu 'alat ta'i'in, dan diringankan alat ta'i'in, ke atas orang yang taat, hatta yakuna, sehingga adalah keadaannya kasalati raka'atain. 50,000 tahun itu bagai gambar kasalati raka'atain, bagai salat 2 rakaat. Berdasarkan hadis apa? Innallaha la yukhaffifu ala man yasha'u min ibadihi tulahu kawaqti salati mafrudatin. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yukhaffifu, dia akan ringankan. Allah akan ringankan ala man yasha'u min ibadihi, kepada sesiapa yang dia kendaki pada mana hamba-Nya yang soleh, yang hidup dulu di dunia dia sabar. Tuluhu, panjang apa? Ka waqti salatil mafruḍah, macam dia solat fardu saja. Selesai solat Isya, habislah masyarakat dia. Sebab apa? Sebab dia memilih apa? Dia memilih bersabar di dunia. Jadi dia tak perlu lagi bersabar lama-lama di akhirat. Sebab Allah sebut tengok, Allah sebut apa? Thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Kemudian naik kepada satu hari yang kadarnya apa? 50,000 tahun. Terus Allah sebut apa? Fasbir sabran jamila. Terus Allah suruh apa? Fasbir sabran jamila. Bersabarlah dalam agama ini, dalam mengabdikan diri kepada Allah, dalam menjalani kehidupan sebagai seorang hamba Allah, dalam mentahqiqkan, merelitikan ubudiyah al-mutlaqah kepada Allah, keabdian yang mutlak kepada Allah. Allah sebut apa? Fasbir sabran jamila. Bersabarlah dengan sabar yang indah. Apa sabar yang indah? As-sabru la syakwa fihi. Kesabaran yang tidak ada keluhan padanya. Sebab apa? Tambah-tambah di akhir zaman ini. Tambah-tambah di zaman apa? Dia apa? Di ambang-ambang kedatangan Dajjal ni. Apa Allah sebut? Sayati zamanun 'alan nas. Akan datang satu zaman kepada umat ini. As-sabiru ala dinihi. Orang yang bersabar di atas tuntutan agamanya, di atas tuntutan Al-Quran, di atas tuntutan sunnah Rasulullah SAW, di dalam menjaga Islamnya yang benar-benar ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Sayati zamanun 'alan nas as-sabiru ala dinihi. Orang yang bersabar di atas agamanya. Kal qabidi 'alal jamri. Bagaikan dia menggenggam bara api. Bagaikan dia menggenggam bara api. Makna apa? Genggam bara api, dia genggam, bara tetap bernyala. Tapi apa dia makan? Dia makan kulitnya, kulit tangannya. Dia hidup dengan penuh kepedihan. Dia hidup dengan penuh kepedihan. Sewaktu manusia memilih untuk meninggalkan sunnah, dia tetap bertahan dengan sunnah.
Sewaktu manusia memilih untuk meninggalkan syariat Allah, dia tetap bertahan dengan syariat Allah. Tapi apa terjadi pada dia? Sayati zamanu an-nas as-sabir ala dinihi kal qabid ala jamri. Bagaikan dia menggenggam bara api. Makna dia akan terima macam-macam penghinaan, kejian, cacian, ugutan. Apa? Dia kena terima semua. Dia itu kewajiban apa? Kita faham? Hukumul takdiri yang mesti dihadapi. Faham tak? Hukum takdiri yang Allah tetapkan untuk begitu mesti dihadapi. Sebab tu dalam keadaan begitu orang beriman dia akan terima semua hukum takdiri ketetapan akhir zaman ini seperti dia menerima hukum taklifi. Dia tak pernah soal pun. Mengapa Allah wajib kau solat? Mengapa Allah wajib kau puasa? Tak soal. Begitulah apabila Allah tetapkan dia, kau kena penjara, penjaralah. Kau kena mati, matilah. Kau dicaci, cacilah. Apa masalahnya? Sebab tu fasbir sabran jamila. Bersabarlah dengan sabar yang indah. Maksud sabar yang indah apa? As-sabru la syakwa fihi. Kesabaran yang tidak ada apa? Keluhan padanya. Seperti dia tidak pernah mengeluh solat. Mengapalah Allah fardukan setiap waktu pun 5 waktu ni. Bangun subuh kena solat, panas zuhur kena solat lagi. Dia tak mengeluh. Begitu dia tak mengeluh. Mengapalah aku begini orang apa? Allah takdir aku begini. Tak, jangan mengeluh. Jangan mengeluh. As-sabru la syakwa fi. Tidak ada keluhan padanya. Dia cuma minta apa? Dia minta Allah redha saja. Itu saja. Okey, boleh faham tu? Sebab apa? Fasbir sabran jamila. Allah suruh bersabar. Kamu bersabarlah dengan sabar yang indah. Innahum, sebab apa? Innahum yarawnahu ba'ida. Karena orang jahil ini, orang yang menjadikan dunia ini sebagai segala-galanya, demi dunia sanggup mencampakkan agama, demi dunia sanggup berdiam diri dengan kebenaran. Innahum yarawnahu ba'ida. Mereka rasa lambat lagi. Mereka selamat lagi. Hari kita nak semua berkumpul depan Allah, hari ditarik semua kekuasaan, ditarik semua harta benda. Innahum yarawnahu ba'ida. Mereka rasa jauh lagi. Wa narahu qariba. Allah sebut kami tengok dekat sudah. Sebab tu jiwa kita nak buat apa sesuatu pun kita rasakan. Apa aku jawab apabila aku dihadap depan Allah nanti? Allah tanya aku, limadza taf'al hakadha? Mengapa kau buat begini? Apa kita jawab? Sebab tu Allah sebut wa narahu qariba. Kami tengok dekat sudah. Dekat sudah Allah sebut. Sebab tu hati kita rasa dekat. Jiwa kita rasa dekat. Tu hidup kita ni kita rasa dekat sudah, kita nak dibangkitkan depan Allah. Waqifuhum innahum mas'ulun. Berhentikan mereka. Mereka akan disoal. Innahum mas'ulun. Sebab tu jiwa kita ni kan. Sebab rasa dunia ni berapa lama lagi? Kita tak tahu berapa lama kan? Tapi sehari di mahsyar 50,000 tahun. Kawan-kawan semua ni Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu. Orang yang berkasih sayang, sokong menyokong sama sekali sekarang ni. Ini sokong ni. Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu. Orang yang berkasih sayang, penyokong, pemimpin dengan menyokong siapa sokong semua tu, yang berkasih sayang suami isteri, semuanya bermusuhan waktu tu. Semuanya bermusuhan. Allah sebut al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din adu. Orang berkasih sayang pada hari itu sebahagian mereka saling memusuhi. Pemimpin memusuhi rakyatnya, rakyat memusuhi pemimpinnya. Rakyat kata apa? Gara-gara kamu kami sesat. Pemimpin jawab, yang kamu ikut buat apa? Masing-masing bermusuhan. Illal malaikat orang bertakwa saja. Sebab tu persahabatan kita, ingat, persahabatan kita jalinkan atas dasar takwa, bukan ada kepentingan apa.
Bukan ada sebab bahkan waktu Allah sebut yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mar'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Dia tengok mamak dia lari, dia tengok bapak dia lari, dia tengok apa? Isteri dia lari, anak-anak dia lari. Masing-masing likulli mar'in yaumin sya'nun yughni. Masing-masing fikir di dirinya. Sebab Allah Rasulullah sebut apa? Tadru syam yaumal qiyamati minal khalqi hatta takunu kamiqdalil mil. Didekatkan matahari. Sebab tu Salim dia kata, ulama tabi'in ni kata, aku tak tahu maksud mil ni apa. Rasulullah sebut mil sebab mil ni apa? Mils. Ingat bahasa Inggeris, ambil bahasa Arab ya. MIL mil. Dia kata mil ni adakah jarak satu batu atau mil ni yang apa? Jarum celak tu, yang disapu mata tu. Itu sebut mil juga. Dia kata sama ada satu batu ataupun kadar mil, begitu saja. Okey. Sebab tu celakalah waktu tu. Celakalah orang yang dihalau daripada minum perigi Rasulullah. Celakalah. Kita minta wala'iyadzubillah. Allahumma inna na'udzu annakum minal ashqiya yawma naqu amamak. Ya Allah, kami mohon padamu, ya kami berlindung ya Allah. Janganlah kami menjadi golongan yang dicelakakan waktu kami semua berhimpun depanmu ya Allah. Sebab waktu itu apa? Celakalah golongan yang dihalau daripada perigi Rasulullah. Sebab itulah satu-satunya sumber minuman untuk orang umat ini. Dihalau. Sebab apa? Yutradu unasu min ummati. Yutradu unasu min ummati. Dihalau sebagian manusia daripada umatku daripada minum ni. Fa aqulu ummati umatku. Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Engkau Muhammad, kau tak tahu kan apa mereka telah pindah agama kau selepas kau mati, tinggalkan mereka. Sebab tu kita minta berlindung pada Allah. Kita memindah sesuatu pada agama Rasulullah. Kita takut kita dihalau daripada perigi Kausar. Okey. Di dunia ni tak apa. Di dunia ni kalau kita tak boleh minum, paling-paling sebulan matilah kita. Haus dia punya terhidrat terhidrat badan kita, matilah. Apa masalahnya? Tak boleh minum kan? Haus mati. Tapi di akhirat haus 50,000 tahun dia tunggu dalam kehausan. Dia tunggu dalam kehausan. Tak mati masalahnya. Tak mati. Tak minum tapi tak mati. 50,000 tahun. Sebab tu masuk neraka apa? Terus dihidangkan apa? Minuman neraka. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Mereka diberi minum ma'an hamima, air yang sangat panas. 50,000 tahun tak rasa minuman. Allah sebut wasuqu ma'an hamima, diberi minum air yang sangat panas. Mereka minum. Faqatta'a am'a'ahum, sangat panas. Nah, uapnya naik kena muka, cair kulit muka. Minum, terpaksa minum. 50,000 tahun tak minum. Wasuqu ma'an hamima faqatta'a ma'ahum, dia akan menghancurkan tali perutnya. Itu kita minta berlindung. Allahumma arhamna jami'an yawma wuqufina baina yadayk. Allahumma arhamna jami'an yawma wuqufa baina yadayk. Allahumma arhamna jami'an yawma wuqufina baina yadayk ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Sangat-sangat kita harap rahmat Allah waktu itu. Sangat-sangat kita harap rahmat Allah waktu itu. Segala-galanya situlah. Sebab tu dunia ni bukan ada apa. Kita tengok siapa mati dia bawa apa? 3 helai kafan saja. Okey, jadi itulah kita minta betul-betul, kita minta Allah, ya Allah, takut situ. Minta betul-betul rahmat Allah waktu kita apa? Dihadapkan di mahsyar nanti. Okey. Asyar soalan Allah. Masuk saja. Allah baca satu soalan sebab ni. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana menghadapi ketakutan akan munculnya Dajjal sampai tiada semangat untuk teruskan hidup? Kerana takut berjumpa Dajjal dalam keadaan iman yang lemah ini. Mohon pencerahan.
Okey, bagus ni. Ini soalan orang beriman. Dia takut imannya ni orang beriman. Sebab orang beriman sifat dia. Bagus soalan ni. Ini soalan orang beriman. Sebab Allah sebut dalam Quran apa? Alladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah. Hati mereka saja gementar. Takut iman mereka ditarik. Takut lemah iman mereka, dia takut. Ini tanda orang beriman. Takut apa? Dia tak semangat. Takut datang Dajjal, dia jadi sesat. Takut lemah iman dia. Sebab tu Rasul sebut apa? Rasul sebut sebenarnya la ghairu Dajjal akhwafuni ala ummati. La ghairu Dajjal, ada lagi selain daripada Dajjal yang lebih aku takuti pada umatku. La ghairu Dajjal ni akhwafuni ala ummati. Ada lagi selain Dajjal yang aku takut kat atas umat ni. Sahabat tanya, manhum ya Rasulullah? Siapa tu? A'immatan mudallin, pemimpin-pemimpin. Makna pemimpin-pemimpin a'immah, setengah ulama sebut pemimpin masyarakat, setengah pemimpin agama, setengah kita dua sekali. A'immah, makna imam ni merujuk pada pemimpin yang memimpin sebuah negara, sebuah kerajaan, sebuah itu. Dan juga para ulama mimpin umat dalam agama dia. A'immatul mudillin, pemimpin yang menyesatkan, ulama yang menyesatkan. Maksudnya apa? Rasul sebut mereka menghalalkan benda yang Allah haramkan. Tapi orang tengok, alim betul, kau boleh lawan dia kan? Mereka mengharamkan apa yang Allah halalkan. Orang nak cakap apa? Apa kita ni, siapa kita? Itu orang alim betul. Mereka mengharamkan benda yang Allah halalkan. Mereka menghalalkan benda yang Allah haramkan. Orang awam ni, kita ni siapa? Mereka orang alim, para ulama. Rasulullah, in la ghairu dajjali akhwafuni ala ummati. Ada lagi selain Dajjal yang aku takut pada umatku ni. Lebih ku takuti. Siapa? Mereka ni. Sebab tu akhir zaman ni kita pegang apa? Sebab tu sebut addu alaiha bin nawajid. Gigitlah sunnah Rasulullah dengan jari. Sebab tu Dajjal ni, sebab tu Rasulullah ajar jangan apa? Jangan takut sampai tak semangat hidup. Memang kita hidup ni Rasulullah. Walaqad khalaqnal insana fi kabad. Kami ciptakan manusia dalam apa? Dalam penderitaan. Sebab apa? Sebab syurga ni. Sebab ingat ya, Allah Rasul sebut apa? Ala inna sil'atallahil ghaliyah. Sesungguhnya barangan yang Allah tawarkan kepada kamu ni mahal. Ala inna sil'atallahil jannah. Sesungguhnya barangan yang Allah nak bagi pada kamu ni syurga. Sebab tu kita kena hadapi dengan semangat, dengan berani, dengan pertolongan Allah. Sebab tu Dajjal ni apa? Rasulullah bagi tunjuk petua kita. Pertama apa? Baca 10. Dengar Dajjal apa? 10 ayat pertama surah Kahfi. Satu ayat, 10 ayat terakhir surah Kahfi. Kalau pesan pada anak cucu kita semua ni. Pesan semua anak cucu. Sebab tu para sahabat pesan terus sampai pada kita ni. Rasulullah pesan sahabat pesan pada tabi'in terus sampai pada kita. Pesanan dia, dengar Dajjal muncul, 10 ayat pertama surah Kahfi, 10 ayat terakhir. Satu ayat 10 ayat pertama, satu ayat 10 ayat terakhir. Mudah-mudah hafal semualah surah Kahfi itu. Bukan panjang mana juga kan? Hafal semua. Berapa ayat tu 110 kah? Okey, hafallah semua surah Kahfi. Okey, yang kedua apa? Sebelum bagi salam apa? Sebelum bagi salam, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ulang. Sebab tu tengah ulama mazhab Zahiri ya, bukan mazhab 4 ni ya, dia kata wajib tu baca sebelum kita salam. Sebab ta'awwadhu min arba'. Ta'awwadhu min arba', minta perlindunganlah pada 4 benda ni. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung dengan azab neraka jahannam. Wa min azabil qabr, daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat, daripada kekacauan hidup di dunia dan waktu mati. Wa min fitnatil masihid dajjal, dan fitnah daripada masih Mesia ad-dajjal. Kedua, satu, Dajjal ni bangsa apa? Dajjal bangsa apa? Bangsa apa? Yahudi. Dajjal ni dia berbangsa Yahudi. Kebetulan dunia kita sekarang dikuasai oleh Yahudi. Sebab tu
Dia mudah saja. Siapa yang kuasai Palestin, kuasai Quds, dia akan kuasai dunia. Siapa kuasai Baitul Maqdis, dia kuasai dunia. Sekarang bukan Amerika kuasai dunia, bukan orang putih itu. Siapa? Dia ada kongres, dia senat dia kan. Siapa belakang dia? Sebab tu kita tengok. Ingat ya, siapa yang kuasai dunia, dia kuasai Al-Quds, dia akan kuasai dunia. Dulu Islam kuasai dunia. Al-Quds di bawah apa? Empire Osmaniyah. Rom kuasai dunia. Quds di bawah mereka. Kadang-kadang Parsi kuasai Quds. Kadang itu dua kuasa besar tu. Okey, sebab tu kita tengok. Amerika bukan orang putih kuasai. Siapa kuasai? Yahudi. Apa? Teori konspirasi ya? Konspirasi apa? Cuba tengok duit dolar mereka. Apa lambang dolar mereka? $1 kah? Piramid mata tengah. Bukan dolar mereka tu. Bukan duit dolar mereka. Ada piramid kan? Piramid di mana? Mesir. Bukan di Amerika. Mata tengah tu apa? Dajjal. Mengapa piramid? Dolar Amerika mereka piramid. Sebab Yahudi itulah keagungan dia orang. Mereka yang cipta piramid itu. Terum itu keras tu. Piramid. Kemudian tengah tu Dajjal. Amerika apa? Bison apa? Kerbau apa tu? Ya. Itu mengapa tiba-tiba piramid di lambang dolar Amerika? Mereka itu Yahudi. Sebab Allah sebut apa? Okey. Summa radadna lakumul karrata alaihim wa amdad bi amwalin wa banin wa ja'alnakum aktsara nafira. Summa radadna lakumul karrata alaihim. Kemudian kami bagikan balik kekuasaan kepada kamu, kekuatan kepada kamu ke atas mereka. Wa ja'alnakum wa amdadkum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum, dan kami jadikan untuk kamu aktsara nafira, orang yang paling banyak pembawa dakwah mereka. Makna yang bekerja untuk Yahudi banyak. Wa ja'alnakum aktsara nafira, kami jadikan kamu banyak nafir, orang yang bekerja untuk kamu. Media bekerja untuk Yahudi, semua apa? Bekerja ni. Sukan semua sekali. Apa hiburan semua sekali kan? Summa radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin banin wa ja'alnakum aktsara nafira. Kami jadikan Allah sebut bagi kamu aktsar nafir. Nafir ni orang, asal nafir ni bergerak. Makna orang yang bekerja, bergerak untuk mereka, menyebarkan dakwah mereka. Makna apa kepentingan mereka, banyak yang akan tolong sampaikan. Apa mereka mau? Okey. Terus tersebar. Sebab mereka kuasai apa? Media mereka kuasai, ekonomi mereka kuasai. Allah sebut summa radatna. Tapi Allah sebut apa? Summa radatnya. Kami yang kembalikan kuasa Allah juga. Summa radadna lakumul karrah, kami kembalikan kepada kamu. Kembalikan lakumul karrah, kekuatan alaihim ke atas mereka. Wa ja'alna wa amdadnakum bi amwalin banin, kami banyakkan banyak harta wa banin. Kami juga Allah sebut. Wa ja'alnakum, kami juga Allah sebut. Aktsar nafira, kami jadikan. Jadi semua ni kuasa Allah. Sebab tu kita berlindung dengan kuasa Allah. Semuanya kehendak Allah. Okey. Jadi cukup sangat tu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba' wa lil batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'al multabisan 'alaina fanadhil waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Allah. من يؤذن؟ يلا عبد البصير. يلا عبد البصير. تؤذن.